So yang pertama, rules of integration. Yang pertama adalah constant rule. Constant. So harap you faham apa yang dimaksud dengan constant. Constant means that a fixed value. A fixed value. Mana dia? Kalau you guna calculator, you tekan, confirm dia akan dapat jawapan yang sama. Saya tekan 7/2, memang saya akan dapat 3.5. You tekan pun sama, siapa-siapa je tekan pun akan dapat jawapan sama. So, itu diberi nama fixed value atau constant. So, bila kita jumpa constant, macam mana nak integrate? So, kalau you tengok sini, A is a constant. So, jawapan saya adalah AX plus with the C. Boleh kot? So, itu adalah yang pertama. Maknanya dia, lain kali you jumpa constant, inilah jawapan dia. AX plus C. Add on the X plus with the C. Type yang kedua, constant multiple. Atau saya panggil dia X to the power of N. Nama dia lah. So, yang pertama, saya kata constant. Yang kedua, X to the power of N. Atau you nak panggil constant multiple rule pun boleh. So, macam mana nak integrate soalan yang macam ni? Iaitu A, X, N plus with the 1 over N plus 1 plus with the C. Bila kita bincang tentang example ini, saya nak tengoklah kita nak guna constant ke X to the power of N. Kita ada dua pilihan. Kita ada constant, kita ada X to the power of N. So, bila you integrate, you kena clear. You tengah guna type 1 atau type 2. Ini 1, ini 2. So, saya dah mula mengajar macam mana nak integrate. Kalau sesiapa yang dia rasa di blur dengan topik integration ini, you ikutlah step ini. Setiap kali, bila you integrate, you kena clear. You tengah integrate apa? So, number 1, constant. Number 2, X to the power of N. So, number 1. Question number 1. Saya guna constant. Saya guna constant. So, jawapan saya straightforward. Iaitu 2X plus with the C. Saya guna number 1. Number 2. Kita ada integrate set X respect to X. So, kalau saya mesti modify dia dulu. Integrate X to the power of 1/2 with respect to X. Saya tengah guna number 2. Rules yang number 2. Macam mana? Iaitu X to the power of 1/2 plus with the 1 over 1/2 plus 1. Saya tahu jawapan saya 3/2 plus with the C. Rewrite the situation. Integrate set X respect to X. Jawapan saya 2X to the power of 3/2 over 3 plus with the C. Tengok macam mana saya menjawab soalan. Okay, continue. Question number 3. Example number 3. Saya masih guna rules yang kedua. Okay, rules yang kedua. Iaitu, saya tak perlu modify untuk soalan ni sebab saya boleh nampak dengan clear. Iaitu, pi multiply with X 2 plus with the 1 over 2 plus 1. So, kita dapat 3. Rewrite. So, saya dapat integrate pi multiply with X square respect to X. Jawapan saya adalah pi X to the power of 3 over 3 plus with the C. Begitulah untuk example 1, example 2, and example 3. So, saya tulis S1, maksudnya self-practice question number 1. So, kita cuba. Kalau saya modify dulu. Integrate X to the power of negative 1/2 respect to X. Saya dah modify dia. Saya dah tahu dah. Saya tengah guna rules yang kedua. Boleh? Rules yang kedua. So, integrate. Saya dapat X to the power of negative 1/2 plus with the 1 over 1/2. So, saya tulis semula jawapan saya. Saya dapat 2X to the power of 1/2 plus with the C. Kalau rasa
tak suka benda ni, you boleh tulis semula integrate 1 over square root of x respect to x is equals to 2 multiply with the third x plus with the c. Terpulang, nak tulis macam ni pun boleh, ini pun boleh. Saya praktis yang kedua, saya nampak integrate 8 x to the power 1 over 2 respect to x. Saya masih nak guna rules yang kedua. Sama dengan 8x. Kali ni saya laju sikit ya. Iaitu saya dapat 3 over 2 over 3 over 2 plus with the c. Sebab saya boleh imagine dah. Plus 1 dapat 3 over 2. So continue. Saya dapat 16x to the power of 3 over 2 over 3 plus with the c. So itu jawapan saya lah. Ya. Iaitu eksponen di sini ada 1 ya. So kena clear atau buat catatan. E1 is a constant. Is a constant. Seperti mana dalam sini 8 pun constant. So saya masih guna rules yang kedua iaitu E kemudian x to the power of 3 over 3 plus with the c. Itu jawapan saya untuk S3. So number 3 ini just nak introduce saja. Saya tak kategorikan dia sum and difference. Sum and difference di sini maksudnya tambah tolak. Okay, tambah tolak. So bila kita integrate untuk bahagian macam ni, kita integrate fx with respect to x plus minus integrate gx with respect to x. Itu saja. Perkara ini boleh berlaku. Example number 4. You nak straightforward integrate pun boleh. You nak guna type 3 pun boleh. Yang ini saya tak kategorikan dia. Maksudnya saya tak purposely pergi kategorikan dia. Saya just 1 and 2. Okay, 1 and 2. So kalau saya kategorikan dia, saya dapat x over 2 minus integrate 1 over 2. Itu situasi dia. Okay, sum and difference. So kita tengok semula. Saya tahu ini rules number 2. Ini rules number 1. So saya integrate, saya akan dapat x square over 4 minus x over 2 plus with the c. Itu jawapan saya untuk soalan ini. Example 5 ini, you tak boleh integrate macam sebelum ini. Kita kena modify sikit. Iaitu integrate 3 over x square dx minus integrate, kita boleh nampak 2 dx. Kenapa 2 dx? Sebab saya boleh simplify. Negative 2x square over x square, ringkaskan dia, tinggal negative 2 sahaja. So, saya masih tak nak integrate lagi. Saya nak modify situasi itu. Bila saya modify, integrate 3x to the power negative 2 dx minus integrate 2 dx. And then, saya nampak ini adalah rules number 2, ini adalah rules number 1. So, haraplah dapat tambah pengalaman anda. Rules tu yang penting. So, continue. 3x to the power of negative 1 minus 2x plus with the c. Finally, negative 3 over x minus 2x plus with the c. So, itu jawapan akhir saya lah. Okay. So, number 5 ini, you dah belajar sesuatu. Meaning that you boleh split the situation. Split the situation. Then baru you dapatlah rules yang pertama atau rules yang kedua. Continue. Example yang ke-6. Try to understand the meaning square. So, when this is square, meaning that integrate, we have 3x minus 1 over x for 2 times. Okay, for 2 times. So, kita perlu buat apa? Tadi boleh split. Sekarang boleh expand. Okay, sekarang boleh expand.
So bila kita expand, integrate 3x dengan 3x, saya dapat 9x square. Continue. 3x multiply with 1 over x, saya dapat negative 3. Ini dengan ini, saya dapat negative 3. Finally, ini darab dengan ini, saya dapat positive 1 over x square. 1 over x square. So, saya dapat negative 2 respect to x. So, itu situasi dia lah. So, boleh tulis semula. Integrate 9x square minus 6 plus x negative 2 dx. Barulah saya nak integrate. Iaitu rules yang kedua, rules yang pertama, rules yang kedua. So, jawapan saya x to the power of 3 over 3. So, 9 over 3 minus 6x, kemudian negative x to the power of negative 1 plus with the c. Haraplah boleh nampak apa yang saya tengah buat. So, jawapan akhir saya 3x to the power 3 minus 6x minus 1 over x plus with the c. So, that is my final answer. Okay, masih sama. Rules number 1 is a constant. Rules number 2, x to the power of n. Then dalam sini, kita belajar macam mana nak split then simplify. Apa maksud expand then simplify. Then kena ingat, setiap kali nak integrate, mesti ada pegangan, iaitu rules yang keberapa. Bila saya nak integrate ini, so saya dapat 2x, saya dapat 3 over 2 over 3 over 2 minus 7x, dapat 1 over 2 minus x square over 2 plus with the c. Harap tak ada masalah lah ya. So continue, saya dapat 4x 3 over 2 over 3 minus 14 x to the power 1 over 2 minus x square over 2 plus with the c. Jawapan you nak biar macam ni pun boleh. Kalau tak nak, you nak tulis begini pun okey. Okay, basic simple. So, S5. Kalau saya expand dulu. Expand. So, ada strategi ni expand. So, integrate x to the power 4 minus 3x cubed dx. Integrate x to the power 5 over 5 minus 3x to the power 4 over 4 plus with the c. So, itu jawapan untuk S5. S6. Saya nampak apa? Boleh split. Okay, boleh split. Bila saya split, integrate 1 plus, harap faham, x square over x to the power 1 over 2 dx. So, ini rules of indices 2 minus 1 over 2. Kita dapat 3 over 2. So, integrate 1 plus x to the power of 3 over 2 dx. Okay, integrate. So, kita dapat x plus with x 5 over 2 over 5 over 2 plus with the c. So, finally, x plus 2 x to the power of 5 over 2 over 5 plus with the c. Masih sama rules yang pertama dengan rules yang kedua, iaitu constant dengan x to the power of n. Dengan adalah strategi yang macam ni, take note strategi macam ni, maknanya dia you boleh guna next time. Okay, so masih berada di
rules of integration, saya panggil dia direct method. Rules number 1, rules number 2. So sekarang saya nak pergi ke rules yang seterusnya. Okay, rules yang seterusnya. So nama dia power rule. Nama dia power rule. Tapi saya tak panggil dia power rule lah ya. Saya lebih suka kalau kita ingat bentuk dia. Bentuk dia. Kata? So yang ini saya nama dia nama ketiga. Nama ketiga iaitu ax plus b to the power of n. So kena take note where ax plus b is a linear function. Maknanya dia dalam sini dia mesti linear. Kalau dia bukan linear, automatic dia bukan power rule. Kalau dia bukan linear, dia bukan power rule atau dia bukan nombor 3. Number 1 constant, number 2 x to the power of n. Ini number 3. Teruskan. Macam mana nak jawab? Iaitu ax plus b to the power n plus with the 1. Integrate ya. So over n plus 1. Take note. Internal function. Maksudnya bahagian ini kena differentiate. Then you dapat a. Differentiate ax plus b. You dapat a. Then ini integration kan. So a itu dia berada di bawah. And then finally plus with the c. Okay. Take note lagi sekali. Iaitu n cannot be equals to negative 1. You kena catatlah benda ni. So ini adalah cara nak integrate power rule atau ax plus b power n. Saya lebih suka panggil dia ax plus b power n lah. So kita dah ada number 1 constant, number 2 x to the power of n, and number 3 ax plus b to the power of n. N can be anything, any constant kecuali negative 1. So saya dah belajar 3 1, 2, 3. So number 7. Jom. Rules yang ketiga. Ax plus b must be a linear. Must be a linear. Kalau ax square, maksudnya dia bukan rules yang ketiga. You tak boleh integrate cara 1, 2 atau 3. You kena buat cara lain. So untuk ini, 3 minus 6x to the power of negative 3. Harap faham. And then over negative 3. Remember, differentiate the internal function. Differentiate the internal function. So, differentiate 3, 0. Differentiate negative 6x. So, we have negative 6. And then, plus with the c. Rewrite the answer. 3 minus 6x to the power of negative 3 over 18 plus with the c. So, you kena betul-betul cam dia punya format itu. Dia format apa? Format 1 ke, format 2 ke, format 3. Kena clear. Number 8. Number 8. So, saya akan tulis semula, integrate 1 minus x to the power of negative 1 over 2 with respect to x. So, you nampak tak? Saya cuba untuk modify dia supaya balik semula ke format nombor 3 itu. Format nombor 3 itu. So, integrate 1 minus x to the power of 1 over 2. Harap faham kenapa 1 over 2? Sebab saya plus 1. Okay, plus 1. So, 1 over 2. Kemudian, jangan lupa, the internal function, differentiate ini. Differentiate 1, dapat 0. Differentiate negative x, kita dapat negative 1. And then, plus c. Tulis semula, square root of 1 minus x. Okay, kemudian kita ada negative 2 plus with the c. Harap faham? Negative 1 over 2. Kalau dia berada di bawah, kita flip dia jadi negative 2. So, example yang seterusnya, example 9. Okay, example 9. 5x plus 6 to the power of 3 over 2 over
3/2. Ingat, internal function, differentiate dia, kita dapat 5 plus with the c. Akhirnya, tulis mula 5x plus with the 6 to the power of 3/2. Then, yang ni kena tengok semula, iaitu 2/15 plus with the c. So 2 plus 3x to the power of -1. So -1 multiply with the 3 plus with the c. So jawapan saya, dia bergantung kepada you, tengok you nak tulis macam mana. Kalau saya ada negatif, okay, kemudian 2 plus 3x, di sini saya letak 3 tambah c. Ini cara saya menulis. Kalau you rasa you nak tulis macam ni pun boleh diterima. Boleh saja diterima. Bergantung kepada you. Bergantung kepada you. Ikut situasi. So, teruskan lagi. Integrate 1 minus 4x to the power of 1/2 dx. Yeah? So, 1 minus 4x to the power of 3/2. Kita ada 3/2, -4, plus with the c. Akhirnya, 1 minus 4x to the power of 3/2. Then kita ada -12. So in here we have -12/2. So which is equals to -6. So makna dia over -6 plus with the c. So ini untuk jawapan saya lah untuk bahagian ni. Tak ada masalah. So number 1, constant. Number 2, x to the power of n. And number 3, ax plus b to the power of n, where n cannot be equals to -1. Kemudian, dalam ini ingat, mesti linear. Mesti kena linear. So kita dah settle 3 rules. Kita dah settle 3 rules. Iaitu basic, saya panggil dia direct method. Direct method.